Dan saya yakin Pakatan Harapan akan mengambil semula pentadbiran negeri Johor. Kerana setakat ini balance antara Pakatan Harapan dan Pakatan Nasional ada dipakai Pakatan. Ya, mana seimbang lebih kurang 28-28. Itu pun ada beberapa penipuan yang dilakukan. Tapi kita yakin kesedaran rakyat pada masa kini amat bias kepada Pakatan Harapan. Kerana perkara yang dilakukan oleh Pakatan Nasional khasnya UMNO dah terlalu, ialah terlalu lama, 61 tahun dengan pelbagai skandal-skandal daripada rasuah, penyalahgunaan kuasa yang terang-terang rakyat dapat melihat. Jadi bila datang Pakatan Harapan dengan pemimpin-pemimpin yang lebih bersih daripada rasuah dan segala, kecualilah dua golongan katil itu, rakyat dah dapat melihat, insyaAllah kejayaan demi kejayaan akan dapat dicapai bagi menghadapi PRU yang ke-15 nanti. Alhamdulillah dengan kepimpinan Majlis Perundingan Negeri Johor yang dipimpin oleh Tuan Syed Ibrahim Syed Noor Al-Habshi, nampak lebih berani, lebih ke depan, dan saya yakin beliau mampu mengembeling seluruh tenaga kepimpinan PKR cabang-cabang, 26 cabang di seluruh Johor. Dan insyaAllah saya yakin beliau akan berjaya menyatu padukan kepimpinan PKR. InsyaAllah akan digabungkan nanti dengan pimpinan Amanah dan DAP. Ya, kerana kita kalau 26 member parlimen, kita ada 56 DUN. Jadi majoriti di situ lebih kurang 16 dibenangi oleh DAP dan di yang lainnya PKR dan Amanah. Cuma Bersatu dah keluar. Jadi saya yakin walaupun tanpa Bersatu, kerana Bersatu ialah ciplak daripada UMNO, mentaliti UMNO, cara kerja pun cara UMNO. Cuma katanya Dr. Mahathir kata dia hanya masuk Pakatan Harapan untuk menjatuhkan Najib, itu aja.